dalam diamnya itu dia berbuat, dia tak ingin riya, dia tak ingin sum'ah. Jangan tambah rukun iman kita jadi 7. Hari Jumat Nabi bertolak dari Kuba menuju Yathrib, namanya berubah menjadi Madinah. Berdiri lagi satu masjid, itulah yang dibina oleh Khalifah Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz. Allah mengharamkan tanah memakan jasad para nabi. Sebab perempuan ditanya bersetujukah dia, maka perempuan itu cuba tengok dia dari lubang, dia tengok. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Rupanya manusia macam ada isi kepala dia. Dia merayu ingin meminta kepada Allah dengan berbagai macam cara yang dia buat supaya diturunkan Allah rahmat itu kepada dia. Tapi itu yang bercerita, itu yang bercakap. Banyak lagi umat Nabi Muhammad SAW ini yang dia diam saja. Dalam diamnya itu dia berbuat, dia tak ingin riya, dia tak ingin sum'ah. Riya dari kata ara yuri, dia tunjukkan. Sum'ah dia tak tunjukkan, tapi dari kata sami'a yasma'u, mendengar, asma'a yusmi'u, mendengar-dengarkan. Ini orang yang Ustaz cakapkan tadi yang banyak, Tuan Haji, Tuan Fulan, Tuan Fulan ni, dia dengarkanlah. Tidak, sebab dia hanya dengan saya saja dan ingin bertanya. Tapi Ustaz Somad dah ceritakan dia, rusaklah amal dia. Tidak, saya tak sebut nama, tempat dia, di mana rumah dia orang mana, saya tak ada sebut. Maka dalam hadis Nabi, memang sahabat Nabi pun begitu juga. Ada sahabat Nabi sedang sembahyang, Allahu Akbar. Bila dia dengar suara kicau burung, burung, kepala dia tertengok ke hadapan. Dia tengok burung itu sedang ada di atas pokok kayu. Lepas sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Dia pergi ke Baitul Mal. Semua pokok kayu beserta kebun itu aku bagi ke Baitul Mal. Kenapa? Sebab burung yang ada di pokok kayu itu sudah merosakkan khusyuk saya kepada Allah SWT. Jadi kalaulah manusia ini berfikir macam itu, semua yang merosakkan akal fikiran dia, dia bagikan kepada Allah. Oh, nampaknya Ustaz Somad ni sedang menyindir aku ni. Yang merosakkan hati aku tadi handphone, takkan aku wakafkan handphone ni. Tak, itu perasaan Tuan saja. Kadang kalau kita dengar tazkirah, pengalaman saya lah, saya bila dengar tazkirah, seakan-akan tazkirah Ustaz tu macam untuk saya saja. Itu sebenarnya perasaan kita saja. Kadang Ustaz tu pun tak tahu. Ustaz tu bercakap saja. Maka kalau ingin mendengar tazkirah,
kuncinya satu, jangan tersinggung. Sebab bila hati kita tersinggung, nanti kita rasa, kenapa dia menyinggung aku saja? Kenapa dia menyindir aku saja? Dan kalau nak mendengar tazkirah Abdul Somad, jangan tersinggung. Beberapa jamaah tersinggung, balik meninggal. Tidaklah sebab tersinggung tu manusia mati tu bukan sebab penyakit dia, memang dah sampai ajal dia. Idza jaa ajaluhum, kalau ajal dah sampai, menguap pun mati, bersin pun mati. Tapi kalau belum mati, kata Allah Ta'ala, semua doktor sebut kata kita, tuan saya check up, nampaknya medical check up, tak sampai umur 3 bulan lagi. Saya pergi tazkirah satu masjid, datang pengetua pengurusi masjid, Ustaz Somad, saya baru saja balik dari Melaka. Kata doktor di Melaka, saya ni umur tak sampai 3 bulan lagi. Sebab dada ni mesti dibelah, lepas tu masuk cincin ke dalam. Kata dia kalau nak hidup 3 bulan. Dah berapa lama Tuan Haji? Dah 3 tahun. Tak mati-mati. Jangan tambah rukun iman kita jadi 7. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi wa bid doktor. Tapi kawan saya banyak doktor, jamaah banyak doktor, dan saya pun masih pergi hospital. Saya pun bagi tazkirah pada IDI, Ikatan Doktor-Doktor Indonesia. Mereka ni sahabat saya, tapi mereka tak merubah iman saya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini hanya setakat ikhtiar sahaja. Allah Subhanahu wa ta'ala bagi umat Islam ini, dimanapun umat Islam ada hidup, pasti di sana ada masjid yang megah, yang mewah, yang cantik, yang besar. Pergilah ke mana? Sebab apa? Sebab bangunan yang dibina pertama di atas muka bumi adalah masjid. Subhanalladzi asra bi'abdihi layla minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, kam bainahuma, berapa lama antara dua ni ya Rasulullah? Kata Nabi, arba'un sana, 40 tahun. Yang pertama dibina Masjidil Haram, yang kedua dibina Masjidil Aqsa. Nabi sampai berangkat Ahad malam Isnin, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, Isnin. 8 hari 8 malam sampai ke Kuba. Sampai di Kuba 4 malam di Kuba. Malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat, 4 malam di Kuba. Berdiri satu masjid, itulah dia Masjid Quba.
Sesiapa yang sembahyang sunat di Masjid Quba mendapat pahala sama seperti umrah. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh solat sunat di Masjid Quba, insyaAllah. Banyak jamaah ini sampai ke Masjid Quba, masuk, tengok kiri kanan, ambil gambar, lepas itu kata guide, tour guide, semua jamaah kita masuk ke bas, kita nak berjalan, barulah teringat, oh aku belum sembahyang lagi. Datang sembahyang dulu. Lepas sembahyang, ambillah gambar semua. Gambar ni penting untuk zikrayat, kenang-kenangan. Nanti balik bercerita kepada anak cucu, kawan, sahabat, menantu. Ini di mana tu? Ini di mana bang? Di mana pakcik? Ini ni Masjid Quba. Masjid Quba ni macam mana ceritanya? Masjid Quba ini ceritanya dah diceritakan Ustaz Somad dulu, cuma aku tak ingat apa kata dia. Nabi sampai hari Isnin, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat, 4 malam berdiri satu masjid. Hari Jumat Nabi bertolak dari Quba menuju Yathrib, namanya berubah menjadi Madinah, berdiri lagi satu masjid. Itulah yang dibina oleh Khalifah Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz. Satu masjid, Masjid Al-Jumu'ah. Sebab di situ awal pertama kali solat Jumat selepas hijrah dari kota Makkah menuju Al-Madinah Al-Munawwarah. Umar bin Khattab ni suka membina masjid di tempat-tempat sujud Nabi. Ada masjid tempat Nabi sujud manakala turun awan minta hujan, Masjid Al-Ghamamah. Anzalna alaihimul ghamamah, awan turun, dia bina masjid. Ada masjid tempat Sayyidina Abu Bakar memimpin solat Idul Fitri, Idul Adha, istisqa. Sebab mereka tak buat di Masjid Nabawi, sempit kecil, mereka buat di padang tanah lapang. Maka dibinalah Masjid Abu Bakar, Masjid Umar, Masjid Sayyidina Ali, Masjid Al-Ghamamah, Masjid Ijabah, Masjid Al-Jumu'ah. Ini Umar bin Abdul Aziz memang dia suka, dan itu mengalir sampai pada hari kiamat. Masjid di mana ada orang Islam berkuasa, dibina masjid. Sampailah masanya di Yathrib, kata sahabat Nabi, ini tanah ya Rasulullah. Tanah itu dibeli oleh Rasulullah SAW, dia bayar, dia wakafkan. Kenapa? Padahal dia Nabi. Nabi cukuplah sudah. Untuk apa lagi? Dia ingin ajarkan, dia pun ingin berwakaf, mewakafkan. Itulah Masjid Nabawi, tempat kita sembahyang, yang semua manusia ingin ke tempat itu. Hanya 22 meter ke samping, 15 ke belakang. Yang ingin sembahyang di sana 4,5 juta manusia. Berkumpul manusia semua dari ya'tina min kulli fajjin amiq, dari rembah yang paling dalam berdatangan.
ingin sujud ke sana. Menangis-nangis mereka bersujud. Ya Allah, kenapa engkau menangis masa di Raudhah? Tadi khusyuk betul, teringat Nabi. Kaki aku dipijak jamaah Afrika. Meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya Ustaz Abdul Somad baru inilah sujud di kaki orang lain. Saking kan mudah bengkok badan, tak dapat menempelkan kening ke lantai, tapi merasakan nikmat ibadah. Sebab apa? Sebab di situ di samping itu ada jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi ke kanan. Assalamualaikum warahmatullahi ke kiri. Meleleh air mata dia. Sebab apa? Ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhadap-hadapan dengan dia. Manakala kita di Bandar Seri Begawan, Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tapi saat itu dia di hadapan Rasulullah, jasad Rasulullah yang tidak dimakan cacing tanah. Inna salatakum ma'rudatun alayya. Salawat kamu itu dibawa ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Kata sahabat, kaifa salatuna ma'rudatun alaika? Bagaimana mungkin salawat kami sampai ke hadapan engkau? Wa qad arimta, engkau sudah hancur dimakan cacing tanah. Coba tengok, sahabat Nabi itu rasional. Dia berfikir, dia manusia. Nabi, daging, darah, tulang, kuku, bulu, jantung berhenti berdetak, tentu darah membeku, berubah menjadi nanah, masuk ke dalam tanah, dimakan cacing tanah. Takkan mungkin selawat. Jadi jangan kata sahabat Nabi itu sami'na wa ata'na, kami dengar, kami patuh, kami diam, kami tak tanya, iya saja. Nah, sahabat Nabi pun berfikir, bagaimana mungkin selawat kami dibawa kepada engkau? Engkau kan mati, engkau dimakan cacing tanah. Nabi menjawab, innallaha harramal arda ajsadal anbiya. Allah mengharamkan tanah memakan jasad para nabi. Jasad nabi tak dimakan cacing tanah. Tuan-tuan jamaah percaya ke hadis ni? Diam tu tanda bersetuju. As-sukutu alamatur ridha. Diam tanda setuju. Tapi hadis diam tanda setuju itu bukan untuk jamaah, untuk anak gadis bila ditanya mahu tak nikah. Dulu perempuan tak duduk di majlis akad nikah, perempuan di bilik dalam kamar. Sekarang ni saja perempuan keluar dia tunjuk cheese. Dulu di dalam bilik kamar ayah dia sebelum akad, maka qadhi bertanya, bersetujukah anak kamu di dalam? Cuba kamu masuk ke dalam, kirim satu utusan ke dalam. Maka dia pun bertanya, mahukah kamu menikah dengan lelaki yang di luar itu, yang kamu belum ada bersua nampak dia? Sebab lelaki tak berjumpa dengan perempuan. Kata ayah dia, aku nak nikahkan engkau anak gadisku. Lelaki itu ada di luar. Qadhi yang akan mengakadkan bertanya, sebab perempuan ditanya bersetujukah dia, maka perempuan tu cuba tengok dia dari lubang, dia tengok
Adalah suara backsound dia sikit kan. Kalau nak buat TikTok, dia diam saja. Kalau dia diam, as-sukutu alamatur ridha, diam tanda bersetuju pada seorang. Kita bahas masjid, kenapa membelok ke nikah pula? Sebab diam tadilah. sallallahu